Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada petang yang penuh dengan keberkatan ini dapat sama-sama lagi dalam kuliah takmir kita pada kali ini. Saya akan sambung tentang tajuk adab-adab ketika mana mendapat pujian. Kita menggunakan kitab adab yang mencakupi 50 adab dalam keadaan Al-Anwarul Musharrafah. Jadi kita masih lagi berada di dalam adab ketika mana mendapat pujian. Saya sebut balik, di antara adab ketika mana mendapat pujian, iaitu yang pertama, jika mendapat pujian atas sesuatu yang terdapat pada dirinya, maka bacalah doa berikut: Alhamdulillahillazi azharal jamil wa sataral qabih. Bila mana kita dapat pujian, kita banyakkan kita berdoa. Yang kedua, jika mendapat pujian atas sesuatu yang tidak dapat pada dirinya, maka digalakkan kita membacakan doa: Allahumma ja'alni khairan mimma yadhunun. Kemudian yang ketiga, di antara adabnya menanamkan dalam hati tidak menyenangi, sifat tidak menyenangi pujian orang lain. Jadi bila orang puji kita ni, kita buat biasa aja, Alhamdulillah, macam dengan mana yang berlaku kepada Nabi Sulaiman alaihissalam. Baik. Kemudian kita sambung untuk pertemuan kali ini, iaitu yang keempat. Yang keempat, di antara adab-adab ketika mana mendapat pujian, iaitu tidak bangga dengan pujian yang mana pujian tersebut tidak terdapat pada dirinya, dan tidak marah dengan cacian yang pada hakikatnya hal tersebut terdapat pada dirinya. Jadi maknanya bila orang puji kita ni, kita rasa tidak bangga, dan kita tak marah jika sekiranya orang caci kita, orang kata ke kita, orang marah ke kita. Kadang-kadang kita manusia ni, kita tak tahu benda yang kita buat tu, kadang-kadang di mata kita ni kita rasa betul, tapi hakikatnya pada mata orang ni sebenarnya tak betul. Ataupun di mata kita ni kita rasa betul, di mata syarak mungkin tak betul. Pada pandangan orang mungkin tak betul. Tanya orang ni tak betul, tanya orang ni tak betul, tanya orang ni tak apa elok, tanya orang ni tak apa elok. Maka kita kena sedar diri kita dengan apa yang kita buat. Maknanya kita buang perasaan ego yang tinggi dalam diri kita ni untuk menerima pujian orang. Kalau dalam istilah dakwah dia panggil tafrighul qulub. Tafrighul qulub ni maksudnya kita lapangkan dada kita, lapangkan diri kita untuk menerima segala pujian, dan juga menerima secara komen yang membina untuk diri kita. Baik. Di antaranya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kitab-kitab terdahulu dijelaskan: Fima anzalallahu azza wa jalla minal kutubis salifati ajibtu liman qila fihi al-khairu wa laysa fihi kaifa yafrah, wa ajibtu liman qila fihi syarru wa huwa fihi kaifa yaghda. Adabud dunya wal din. Dalam kitab Adab Dunia wal Din disebut di antara firman Allah Azza wa Jalla turunkan dalam kitab-kitab terdahulu. Jadi firman Allah ni bukan dekat turun dalam Qurannya, dalam kitab-kitab dahulu pun ada menceritakan. Aku sangat hairan terhadap seorang hamba yang dipuji dengan kebaikan. Bagaimana dia dapat merasa senang sedangkan perkara tersebut tidak terdapat pada dirinya?
Dan aku sangat hairan terhadap seseorang hamba yang dicela. Bagaimana dia dapat marah, sedangkan perkara tersebut terdapat pada dirinya. Jadi kita ni maksudnya kita jangan rasa ajaib, jangan rasa ujub dengan pujian yang orang berikan kepada kita. Kerana hakikat pujian yang sebenar ni adalah kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang puji kita cantik, orang puji kita segak, orang puji kita senang, orang puji kita kaya. Kita kurang-kurang pun kita kata Alhamdulillah. Kerana apa? Hakikat sebenar pujian ini adalah kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita duk mengaji dah. Puji ni ada 4 jenis. Yang pertama, puji qadim bagi qadim. Apa makna puji qadim bagi qadim? Allah puji diri dia sendiri. Mana dia? Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni. Sesungguhnya aku ialah Allah, tiada Tuhan melainkan aku, maka sembahlah aku. Jadi Allah Ta'ala puji dia dalam surah Taha. Allah Ta'ala sebut puji qadim bagi qadim. Allah puji diri dia sendiri. Yang kedua, puji qadim bagi hadis. Apa dia puji qadim bagi hadis? Iaitu Allah puji makhluk dia. Allah puji makhluk dia. Contoh ke mana? Allah puji akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad mempunyai akhlak yang terpuji dan akhlak yang mulia. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Jadi Allah puji kepada Nabi. Allah puji akhlak Nabi. Allah puji sifat orang-orang yang beriman. Wa ibadur rahmani yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Dalam Quran Allah menceritakan tentang Allah memuji akhlak ataupun sifat seorang ibadur rahman yang berbagai-bagai lagi diterangkan oleh Allah. Baik, yang ketiga, puji hadis bagi qadim. Apa makna puji hadis bagi qadim? Makhluk puji Allah. Makhluk puji Allah. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Orang duk buat lagu lah macam-macam. Subhanallah, Maha suci Allah, Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Macam-macam lagi lah orang buat. Jadi kita puji kepada makhluk. Kita puji Allah Ta'ala. Maha suci Allah, segala puji bagi Allah, dan yang berbagai-bagai yang tiap-tiap kali lepas sembahyang disarankan oleh Nabi SAW agar kita menyebut kalimatut tayyibah. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Yang keempat, puji hadis bagi hadis. Jadi baru puji baru. Kita puji orang. Eloknya telefon tu, eloknya cantiknya telefon tu. Jadi semuanya hakikat puji. Hakikat sebenar puji ini adalah kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tak ada apa-apa pun kepada kita. Kecantikan yang Allah berikan kepada kita itu adalah temporer sahaja ataupun sementara sahaja. Karena hakikat sebenarnya Allah yang cantik. Kan? Allah cantik. Dan Allah berikan kecantikan itu sebagai pinjaman untuk kita. Kesihatan, pinjaman. Semuanya pinjaman belaka. Jadi, tak perlulah untuk kita berbangga diri. Tak perlulah kita merasa heran dengan pujian orang kepada kita. Dan jangan kita marah ke orang jika sekiranya orang tu caci kita. Sebaiknya kita kena berusaha sedaya upaya untuk memperbaiki diri kita. Baik. Yang kelima, tidak memuji seseorang kemudian mengejinya juga. Menganjingnya juga. Kerana hal ini termasuk dalam sifat kemunafikan. Depan dia kata lain, belakang dia kata lain. Depan dia manis mulut, belakang orang Kedah kata serupa awak. Jadi begitu. Jadi maksudnya puji depan tapi belakang sebaliknya. Yang ni pun kita
Tak mau. Jangan kita puji. Kalau kita nak puji, ikhlas. Puji orang ni tak semestinya di depan dia. Kita boleh puji seseorang ni, kita bercakap dengan orang lain. Kita puji si A ni, kita cakap kepada si B ni. Jadi maksudnya begitu. Kemudian, adab yang keenam, jika harus memuji orang, memuji seseorang, maka yang lebih utama menggunakan lafaz ahsibu kaza wa kaza. Ahsibu kaza wa kaza. Maksudnya wa hasibuhullah wa la yuzakka 'ala Allahi ahada. Berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, anna rajulan dzukira 'inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa asna 'alaihi rajulun khaira. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wayhak qata'ta 'unuqa sahibik يقوله مرارا إن كان أحدكم مادحا لا محالة فليقل أحسب كذا وكذا إن كان يرى أنه كذلك وحسيبه الله ولا يزكى على الله أحدا. رواه البخاري. Artinya, dari Abdul Rahman bin Ali, dari ayahnya radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya seseorang laki disebutkan namanya di depan Nabi SAW. Maka seseorang yang lain memujinya dengan sifat yang baik. Maka Nabi SAW berkata, celakalah kamu. Kamu telah memutuskan leher temanmu. Beliau menyebutkan berkali-kali. Kemudian beliau berkata, jika salah seorang dari kalian harus memuji, maka katakanlah, aku mengira demikian dan demikian. Jika seandainya terlihat seperti itu, maka Allah yang lebih mengetahuinya. Dan aku tidak mendahului Allah dalam penentuan seseorang. Nabi buat gambaran, Nabi buat kiasan, kita puji orang depan orang ni seolah-olah memutuskan leher teman kita. Jadi maknanya seolah-olah kita cantah tengkok dia lah, seolah-olah maksudnya kita bagi dia ni rasa bangga dengan apa yang Allah Ta'ala berikan kepada dia. Sebaliknya, kalau kita nak puji ni, puji ni dengan sifat dia, perangai dia, kita puji dia ni, puji depan orang lain, kita kata depan orang lain. Itu satu benda yang mendatangkan kebaikan kepada kita juga. Kita pun dapat pahala, dia juga yang kena puji juga, dia juga akan dapat pahala. Jadi seperti mana yang berlaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi lainlah kalau dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kadang-kadang Nabi dia puji diri dia sendiri, ana sayyidu waladi adam wala faqr. Aku ni adalah penghulu kepada Nabi, penghulu kepada manusia, ketua segala manusia, dan aku tidak ada rasa sombong dan bongkak. Nabi dia sebut benda-benda yang macam tu sebagai nak jadi hukum kepada diri kita, hukum kepada umat dia, bahawasanya kita ni, istimbat yang boleh kita ambil daripada hadis tu, maknanya boleh kita sebut perkataan Sayyidina kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi penghulu. Kita pergi rumah Tok Imam pun takkan kita nak panggil bakak. Mestilah kita panggil Tok Imam. Tok Imam Haji Bakak ada. Tok Imam Haji Nasib ada. Kita tak kata nasib, bakak. Jadi begitu juga dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana pujian yang terbaik itu adalah pujian kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Ini pujian yang terbaik. Jadi itu di antara beberapa adab-adab ketika mana kita mendapat pujian ataupun kita puji orang lain. Baik, itu saja sikit sebanyak apa yang dapat saya kongsikan pada kali ini. InsyaAllah ke depan pula kita akan baca tentang hukum ataupun faedah ataupun hukum pujian. Hukum pujian ni ada berapa? Ada yang baik,
Ada yang buruk, yang kata baik ni macam mana, yang kata buruk ni buruk macam mana. InsyaAllah kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.